Sebab tuan-tuan tahu tak Ceramah macam ni Orang mudah datang eh? Sebab syaitan yang diantar Dekat ceramah ni Cuma private je Haa Okey Itu ha, sebab tuan-tuan boleh Mubus saja private okay? Tapi syaitan yang diantar Dekat kelas tajwid Dan kelas bersara ha, General Haa eh? General Orang dah minta banyak betul, eh? Orang minta saya buat dekat bari, Dekat sya'lam Di mana dah lagi Saya datang ke Datang dengan panggilan Ah tu. Sekarang ni teknik duduk ke mana? Ke ampak. Dekat di dengan tempat kita. Kita duduk mana sekarang? Duduk mana? Serempat. Ha. Kenapa boleh datang teknik kita cari? Haa. jangan bagi alasan dengan lah. Apa dia? Haa. Ini hari bukan weekend, hari selasa Dah sampai malam. pernah tak tuan-tuan kerja sampai malam dekat ini? Ha. ha. Kita tuan-tuan eh? ha? kita boleh bagi apa juga alasan. Okey. Ha. tapi Allah takkan terima. Okey. Kalau kat Seremban Okey, tuan-tuan kata kat Seremban Saya ada satu kelas kat Seremban ha. Dekat Bukit Cedak tiap-tiap hari Khamis malam pukul sembilan uh, lepas uh, pukul lapan sampai pukul apa sembilan setengah atau tu datang datang tu ha, jangan tanya itu je dua tempat <gulah> saya tak nak pergi dua tempat eh? sebab apa biar kita susah sikit bila kita susah sikit kita akan dapat nilai benda tu kenapa benda lain dalam hidup ni kita boleh susah benda eh? bab dunia ni okay? kita boleh susah payah eh? Eh, datang kat teknik ni, jauh-jauh pun -jauh kadang-kadang ada orang tinggal kat Melaka pun datang kerja kat KL tu no? ha, dia panggil saya kata PhD in Eskison ha, <coughs> bukan masjid, Dekat uh, Mak Atafis dekat, dekat, dekat Tabar Rewana, dekat sini je ha, daripada dekat sini jen, 10, minit. 10 minit 10 minit, 10 minit. Ha, pasal beribah belakang ha, 9.30 kenapa saya buat 9.30 sebab nak bagi chan orang yang balik kadang-kadang balik kerja kan eh ada ada tu setengah tu saya itu di tempat office tu dia. Di. Bukan tiap-tiap hari. Apa? Seminggu sekali. Kerja dia tiap-tiap hari jauh-jauh pun -jauh, boleh datang. apa alasan? Kita nak bagi pada Allah. itu pun apa tuan-tuan lah Kalau tuan-tuan orang membuat syurga Kalau tak nak, sudah lah ya, Sebab Allah kata orang masa syurga orang takwa saja Dan orang takwa adalah orang yang belajar Quran belajar faham Quran, amalkan dia dengan ikhlas sampai berumur. Itu ciri orang bertakwa. Okay. Ha, kalau tuan-tuan dan puan nak jadi calon orang yang bertakwa, kalau tak nak tak ada salah. Ingat ya, bagilah apa alasan. Okey. Ha, terus Allah kata ya, eh, wa mukmin. Hmm. Cuba saya bagi 10 ribu kat situ Siapa datang kelas tu dapat 10 ribu Macam? Ha. Dari Singapura pun datang Ha, nampak kan? ha, kenapa saya tak nak buat tempat lain tuan? Sebab saya nak supaya kita ada kesungguhan sikit nak lah, Sebab kelas bahasa Arab ni, ya, sebab cabaran dia besar tuan. Okey, syaitan yang letak ala jenderal. Okey, dia kelas bahasa Arab ni, ha, biasanya murid dia akan hilang dulu. Sebelum guru ni hilang, murid dia hilang. Dulu. Ha, biasa. Ha, saya bukan nak kata apa tuan-tuan. Nah? Ha dalam pengalaman saya mengajar bahasa Al-Quran Saya ajar tu bukan bahasa Al-Quran saja Terjemahan Al-Quran okey Termasuk dari tafsir Tafsir secara praktikal okey. ha, Tuan-tuan kalau boleh terjemah Al-Quran ni tiga juzuk yang pertama Kalau tuan-tuan boleh terjemah ada tiga juzuk yang pertama Sebab language ni dia vocabulary saja. Language ni yang paling cabar vocabulary Dan vocabulary kita kena faham saja vocabulary Dia tak susah kan sebenarnya Okay, kalau tuan-tuan boleh ingat vocabulary ni tiga juzuk yang pertama, tuan-tuan boleh terjemah 80% daripada Quran. 80% daripada Quran ni, dia punya vocab dia duduk dalam tiga juzuk yang pertama. Faham tak? Nampak. Jadi bila tuan-tuan faham benda tuan-tuan baca Quran, dia sekurang-kurang ada kesan dalam hati tuan -tuan. Sebab tuan-tuan faham apa yang tuan-tuan baca. Ini kita baca macam burung kakak tua lah. Baca tak faham apa kita baca. Nampak? Sampai bila kita nak jadi macam ni? Okay? Sebab kita telah diajar lama eh, oleh pemikiran pengelola barat ni, Quran is a book of literature. Buku-buku bacaan dalam upacara saja. Buka Bukan sebagai kita punya manual kehidupan yang paling penting sekali nak bawa kita jadi manusia yang terbaik. Fokus kita dah lagi tu. Eh? Ditipu oleh orang barat dan tipu oleh syaitan. Tak berasa. Okay? Jadi itu sebab benda tu tak ada kepentingan dalam kehidupan kita. Okay? Jadi balik-balik apa? Itu sebab Allah kata kebanyakan manusia dia tidak beriman dengan Al-Quran. Okay. Jadi Allah kata, mereka kata mereka beriman. Tapi mereka tak ada kesungguhan nak belajar Al-Quran. Eh? Allah kata apa? Pada ayat 9, Allah kata, يُخَلِئُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ Yang sebenarnya, mereka cuba nak tipu Allah dan orang yang beriman. Ha? Eh? Allah kata, وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ Tapi tidaklah mereka menipu kecuali diri mereka sendiri. Eh? kita bagilah alasan apa-apa tentang Eh, besok boleh ke kita jumpa Allah Allah kata kenapa kamu tak ngaji Quran Ngaji Allah oh. Kamu faham ke? Tak faham ke Allah oh. Kenapa kamu tak belajar? Oh, Allah oh. Keluar sejauh dari ke rumah saya ya Allah oh. Nak jawab macam tu ke? Allah takkan terima Allah takkan terima jawab macam eh? tu Benda lain dalam hidup ni susah macam mana pun kita akan buat ha. Tapi sebab apa? Sebab kita nampak pentingnya dan Quran ni kita tak nampak penting Itu sebab kita tak sanggup menawar Orang dulu tuan-tuan ya? Kita dekat saja Kereta pun ada okay. Orang dulu nak belajar tuan-tuan Naik unta Beribu-ribu batu Nampak? Sebab nak cari amat ha, Apa alasan kita nak bagi pada Allah? Itu kita jawab sendiri tuan-tuan eh? Saya cuma tumpang sampaikan saja okay. ha, Jadi balik-balik kepada kita punya Jadi maknanya tuan-tuan Dalam hidup ni Kebaikan adalah apa? Kebaikan Bila kita kata barakah Barakah maknanya? Barakah maknanya okay, uh, Kebaikan Dan kebaikan itu adalah takwa Dan takwa itu apabila kita Dia panggil apa? Komplai itu Allah SWT punya rule Dan rule Allah SWT duduk dalam Al-Quran Maknanya kesimpulan bahawa Kita nak jadi dapat kebaikan Kita kena bawa kita rapat dengan Al-Quran Semua kebaikan jadi semua aktiviti yang tak bawa terdapat pada pada apa Al-Quran Ini tidak ada manfaat dia hatta contoh tadi sampai alhamdulillah Allah jaga keselamatan kita. sepatutnya kita sedikit cakap, ya Allah saya berjanji akan lebih taat pada kamu apa Aku nak lebih taat pada kamu sebab kamu jadi keselamatan saya ya. Saya berjanji akan lebih taat pada kamu dan saya berjanji akan lebih bersungguh-sungguh belajar kepada Allah. Maknanya itulah, ha, barakah daripada kita naik kereta sampai rumah. Ha sebab kita nampak kebesaran Allah. Begitu juga kita makan. Bila makan, selalu bila makan, boleh tak? Alhamdulillah. Tapi sampai situ je. Ya. Alhamdulillah tu duduk di mulut saja. Ini tidak pergi hmm. Kenapa tak pergi Sebab kita tidak nampak kebesaran Allah tu yang bagi kita makan. Eh? Ada orang tak ada makan. Eh? Kita tak nampak lagi kebesaran Allah yang izinkan makanan tu melalui lidah kita. Ada orang yang makan cucuk dia apa? Di tangan. Kenapa kita tak nampak Allah Sebab Kenapa kita tak nampak? Sebab hati kita buta Kenapa hati kita buta? Sebab hati kita Tidak diberi Al-Quran pada dia Itu sebab hati kita buta Bila hati kita buta, kita tak nampak kebesaran Allah Bila kita tak nampak kebesaran Allah Kita tidak akan sayang kepada Allah Bila kita tak sayang kepada Allah, itu sebab kita tak mengalami Al-Quran Itu dia punya komposisnya Okey, nah, nanti ayat tu nanti kita akan jumpa kemudian. Okey, balik-balik pada kita punya surat tadi. Jadi barakah maknanya kalau kita nak ilmu yang barakah, ilmu itu tuan-tuan, apa yang kita belajar tu, apa yang kita lakukan akan bawa kita lebih dekat kepada Allah. Jadi maknanya tuan-tuan, tuan-tuan bila baca buku ni, okey, tuan-tuan akan dapat barakah kalau tuan-tuan baca dia akan bawa tuan-tuan lebih dekat kepada Allah. Itu tujuan saya tulis buku ni. Supaya kita nampak kepentingan Al-Quran dalam hidup kita sebagai kepentingan yang pertama sekarang eh, dalam kehidupan kita. Sebab dia adalah tata cara nak jadi orang yang terbaik. Kalau kita tak tahu tata cara, tuan-tuan, hari-hari kita nak jadi orang baik, tapi kita tak tahu tata cara, tuan-tuan, mana kita nak jadi orang baik? Dia resepi tuan, tuan macam saya cakap dulu, ok? Nak buat roti canai, pakai tepung apa? Tepung kanji Dia jadi roti kanji Ha. Begitu juga, tuan-tuan, kita nak jadi orang yang bertakwa, kita tak pakai resepi dia betul, kita tak akan jadi orang yang berlaku. Maknanya kita tak akan masuk syurga. Kita rasa saja kita masuk syurga, tapi kita tak masuk. Sebab kita pakai resepi yang salah. Nampak? Ha, itu dalam bahasa praktikal. Itu sebab kenapa saya nak kita faham Quran secara praktikal. Okey? Okey, jadi buka pada muka surat X. Dan so. muka surat X pula kata, dua perkara yang amat penting dalam kita membaca dan membaca. Pertama sekali kita nak dapat kefahaman yang kedua kita tak dapat petunjuk. Ha, nanti kita dapat define Apa yang anda kefahaman? Ini. ini pun orang salah faham. Kefahaman pun dia salah faham juga. Okey? Ha, itu juga petunjuk. Okey, sebelum saya hurai pekaham kefahaman dan petunjuk ni, kita kena tahu dulu apa mana belajar. Ha, belajar apa ni? Dua perkara penting yang dalam kita dalam kita baca dan belajar. Kita bila baca buku tu, kita nak kefahaman tu tak eh? Siapa bagi kefahaman? Allah Nampak? Allah saja. Tapi ada orang yang faham, ada orang yang tak faham Okey? Ada orang yang faham Faham yang betul, ada orang yang faham Faham yang salah Ada orang yang faham, tapi tanya dia hmm. Bukan, kalau tanya dia Mengapa uh, uh, quran itu bagus tak ah? Bagus tak bagus? Bagus, bagus okey Soalan kedua tanya apa? Buat ke tak buat? Hmm. Dalam kita belajar tuan, kita nak faham, tapi bukan cukup nak faham saja tuan buat. Sebab kita dikira amal kita berdasar, bukan berdasarkan faham, berdasarkan apa? Buat. Allah nilai kita berdasarkan amalan, bukan berdasarkan kefahaman. Nampak? Ha. Dan benda ni semua milik Allah tuan. So maknanya tuan-tuan, kalau kita nak kefahaman yang betul lagi, kita nak jadi orang yang faham atau orang cerdik tuan. Eh? Ha. Hmm ni dalam bahasa kita, kita nak jadi orang cerdik tu Yang paling penting apa? Orang kata kalau nak jadi orang cerdik, yang paling penting apa? Belajar apa tu? Okay? Bagi dah dia Salah Okey Kalau kita nak jadi orang cerdik, yang paling penting adalah Allah Itu nombor satu kita nak cakap Lepas baru kita belajar Sebab ke kefahaman daripada kita belajar tu adalah milik Allah Tapi kita tak Tak pergi ke situ, tak pergi itu sebab masa kita di sekolah dulu, masuk kelas, apa cikgu cakap? Kamu kalau nak faham, nak jaga macam ni, belajar suruh-suruh. Ha? Cikgu mengajar ni, kena bagi perhatian betul-betul. Itu yang cikgu cakap orang. kan? Kenapa cikgu tak cakap? Kamu kalau nak faham, nombor satu masuk kelas ni, pertama sekali baca al dan Syaitan Mali. Kedua baca Bismillah. Ketiga istighfar. Kenapa cikgu tak cakap tu? Sebab cikgu kita khusus. Ha? Ha? Sebab cikgu kita khusus ke mana? Ha, tak, cikgu kata <mene> <SILENGALAN> kamu Nampak? Betul belum tuan? Ini semua kefahaman Itu sebab saya kata The misunderstood concept in life ha, ah, Tujuan saya tulis buku ni Nak ketengahkan banyak misunderstood concept in life Yang manusia sana pegang okay. Jadi sebelum kita huraikan lagi kefahaman dan petunjuk Apa makna kefahaman, apa makna petunjuk Kita kena dulu-dulu Nak dapat kefahaman kenapa? Kena belajar, betul eh? Okey, kat mana Allah sebut apa itu belajar? Saya nak tanya tuan-tuan, apa belajar? Belajar <laughs> you know? mana? Ha. Apa? Ikra, baca. Ya Terus, Ha. Baca tu mana? Ha. Dia kata kalau belajar tu baca. Baca nah, tu mana? Terus sebab kena pakai dalil tuan-tuan nah. Tu sebab tuan-tuan kena, tu kena Quran Kalau tak ada tuan-tuan tak jumpa dia punya apa dia ya, punya makna yang sebenar Buka pada surah nah ni Surah yang ke-16 nah, Jadi dalam buku tu Mana dalil yang saya tambah Saya sebut tuan-tuan tambah Nanti besok bila tuan-tuan baca Quran Tuan-tuan akan perasan balik apa yang saya cakap Ok Itu nah, sebab kenapa kita kena pakai Al-Quran Okey Ok Ha, itu sebab kenapa bila saya explain ni Kita rujuk pada Quran Besok kalau tuan-tuan baca Quran, tuan-tuan baca Tuan-tuan akan ingat balik apa yang saya cakap okay? Tuan-tuan buka pada surah An-Nahl surah yang ke-16 ya? ha, nah, Hari ini tuan-tuan kena ada buku ni dan eh, Quran satu Okey, buat cross reference Okey Okey, tulis dekat bila saya kata dua perkara yang penting dalam kita membaca dan belajar Okey, belajar tu dia punya definasi dia duduk pada surah An-Nahl tulis tu Surah yang ke-16 ayat yang ke-78 Surah 16 ayat 78 Dekat Quran Tuan-tuan buat Buat pula cross reference Muka surat X Buku you are the best ha. Saya buat benda ni Saya belajar teknik ni Masa saya belajar audit tu lah ha. Dia ada cross reference Cross reference Bila kita buat nama dekat ni Jadi bila kita baca balik Kita tahu dekat mana ha. Nampak ha. Jadi bila, Kalau tuan-tuan nak mengaji betul-betul lah -betul, kan Kita nak mengaji tuan-tuan Okay Mesti semua-semua ha. ha. Dulu orang kata Ustaz tak pakai kitab Saya pakai Quran jadi dia pakai Quran dia nak cari payah pula. Okey, ha, kan dia ada buku lah. Ha, saya keluarkan konsep-konsep penting dalam Al-Quran itu dalam buku. Okey. Ah, dalam bahasa Melayu tu. Dalam masa Melayu pula tu. Okay. Ha, tapi tuan-tuan nak -tuan baca buku ni jangan baca bahasa Melayu saja tu eh. Tuan-tuan kena baca teks Al-Quran tu. Bila baca buku ni jangan skip teks Al-Quran. Teks Al-Quran tu kena baca. Sebab apa tuan-tuan? Sebab hidayat tu duduk pada teks Al-Quran tu, bukan pada penulisan saya. Ha, saya tak jamin tuan-tuan eh? Sebab bukan kita yang nulis Yang bagi hidayat Yang bagi hidayat siapa? Allah ah. Dan hidayat tu duduk pada Al-Quran Itu sebab kenapa Bila guru MU buat buku ni dulu Dia tak nak letak teks Al-Quran tu Saya tak bagi Mesti kena letak Sebab Pemahaman yang betul tu duduk pada Al-Quran Jadi bila tuan-tuan baca Jaga adab dia Adab baca buku ni Tuan-tuan kena baca teks Al-Quran tu Baru baca dia punya Dia punya apa? Ah. Sebab apa? Sebab hidayat tu duduk pada Allah SWT eh? Dan pada ayat setiap Al-Quran Ayat 17 Surah eh? ayat 17 apa? 78 Surah yang ke-16 Apa Allah sebut di situ? Cuma Allah kata Wallahu akhrajakum min butuli ummahatikum Allah keluarkan kamu daripada perut ibu kamu La ta'lamu nasyai'ah Kamu tak tahu apa-apa Masa kita lahir kita tak tahu apa-apa Lepas tu, nak tahu macam mana? Lah. Kena belajar, betul kan? Eh? Nak tahu pun belajar So, apa tu belajar? Tengok apa ayat tersebut Wa Waja'ala lakum sam'a wal absara wal afidata La'allakum tashkur Ok, apa dia? Kami jadikan Pendengaran kamu Penglihatan kamu dan hati kamu Supaya kamu Bersyukur, apa nak syukur? Orang Melayu faham syukur bro? Ha, terima kasih. Macam mana orang mulai terima kasih kepada Allah? Kenuri. Okey? Itu lagi satu bisa ada satu konsep. tu? Tadi so, tengok dalam bulan rojab ni. Nah, kalau kat surau saya tu berdegit tu. Berdegit kenuri tu. Okey? Tambah tak termakan ni tu. Ha, Cetak air ada ke kenuri. Ha. Jadi, orang kata kenuri apa ni? Kenuri bersyukur lah. Ha, apa sah? Ini nak Ramadan juga. Apa lagi? Dapat anak, perlu dikesyukuran Dapat isteri, kecuali kesyukuran Dapat dapat apa ni? Dapat cucu, perlu dikesyukuran Betul eh? Ha, itu orang Melayu ni faham Dan kalau kita ada kawan baik tuan Okey? Ni ajak perlu di hmm. apa Perlu keluli apa? Perlu Apa soalan tanya? Ha, hmm. ni perlu dikesyukuran ni? Eh? Dekat hang pada dikesyukuran tak? Dekat hang pada dikesyukuran tak? Ha. Hmm. <laughs> Bagi terpanjang sikit kalau dia kata pandai, okey pandai. Faham tak? Ha. Okey, dia kata tak faham. Belajar tak? Ha. Kalau kita kenuri, dan tuan, kita kenuri. Tapi kita tidak taat pada Allah dan, dan. Maksud apa? Kalau eh, kita tak ngaji Quran, saya minta maaf dah. Saya takut kenuri itu Allah tak terima. Sebab Allah tidak akan terima amalan daripada orang-orang yang ingkar, tuan Siapa orang yang ingkar? Ha? Eh? Allah kata innama yataqabbalu Allahu minal Allah kata amalan ni aku terima pada daripada orang yang bertakwa saja. Itu cerita kat kita dalam peristiwa yang pada Fabil dan Kha Fabil. Betul pada surah Maidah. Nanti masa lain dah cerita. Allah kata dalam hidup ni Allah akan terima amalan dia orang yang bertakwa saja. Maknanya semua pekerjaan kita hari ini tuan, Allah akan hanya terima daripada orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Orang bertakwa tuan-tuan, bottom line, dia belajar baca Quran, dia belajar faham Quran, dia amalkan dia dengan ikhlas, sampai pada mulai. Itu KPI orang bertakwa. Nampak? Jadi kalau hari ini kita buat kenuri tuan-tuan. Okey, tapi kita tak ngaji Al-Quran. Ini saya cakap bukan saya cakap ni, Allah cakap Al-Quran. Ha? Kita bimbang habis duit tuan-tuan. Allah tak terima kenuri kita tu. Kita harap dapat pahala kita tak dapat apa-apa tu tuan sebab Allah kata, aku terima amalan itu daripada orang yang bertakwa. Sebab, sebab kita kena dapat kefahaman yang betul. Okey, Allah kata, Allah anda pun tersyukur. Supaya kamu taat kepada kami. Kesyukuran itu, tuan-tuan, adalah maknanya ketaatan. Jadi, apa maknanya belajar? Belajar mana tuan-tuan, eh? ha? bila kita keluar dari perut kita, kita adalah orang jahil. Tak tahu apa-apa. Sekarang nak tahu macam mana? Kita kena belajar. Sebab apa nak belajar? Allah kata, kami jadikan penularan kamu. Penularan sebagai apa? Ha. Menangkap maklumat eh? Eh? Maknanya Allah jadikan panca indah kita Kita dalam maklumat lima panca indah Jadi itu tujuannya adalah menangkap maklumat Kita belajar kat sekolah dulu eh? Kita belajar, mana proses belajar pertama sekali adalah proses penangkapan maklumat Itu makna belajar Okey, bila kita dapat maklumat tu, dia buat maklumat tu ke mana? ke otak kita betul tak? Kan? otak kita otak kita buat apa? proses dia mana tuan-tuan tahu? belajar mana siapa cakap? cikgu cakap dari mana? Ah, itu the second misunderstood concept ok ah. cuba tengok apa Allah sebut kat situ wa sama kami jadikan pancah kamu eh mata eh, wal absara telinga dan mata kamu wal afida Allah tak sebut pun wal otakka ha, dan bahasa Allah, otak dengan tu dulu ni saja dia disebut pun ha, supaya kamu taat kepada kamu. so yang sebenarnya Zohar, kita ditipu lagi orang barat yang ha, tipu macam mana eh? orang barat kata kita belajar tanpa maklumat maklumat antar ke otak otak proses dan otak proses ni adalah bila otak proses bagi kita faham. Dan itulah asas intelijen kita. tak? Betul? Lepas tu bila manusia faham, apa dia buat? Dia nak jadi macam gedik dia apa? Dia nak anak-anak jadi cerdik buat apa? Jaga kesihatan otak. Macam mana nak jaga kesihatan otak? Kismis minda. Apa lagi? Ha. Uh, uh, Madu Yaman. Bagat-bagat tu minum. Nak bagi anak depan ni. Apa lagi? Brand Tony. Apa lagi tuan-tuan? Minumlah susu cap A dan B. Ha, dalam iklan TV ya. Eh? Ha, hmm. saya tengok TV tu kan. Tuan-tuan tahu suka apa saya tengok TV? Tuan, Tuan tahu? Saya nak tengok macam mana TV ni menipu manusia. Terutama dalam iklan-iklan dia. Nampak tak? Cuba tuan-tuan bayangkan anak kita umur satu setengah tahun baru keluar daripada pokok tu. Okey? Tak tahu apa-apa. TV yang dia apa? Naik tingkat 15. Terjun Kartun tu Apa jadi kartun tu? Hidup balik tu kan Budak ni tadi bawa keluar daripada panggung Dia tak tahu apa-apa Tengok kartun tu hidup balik Wah oh, Apa dia baca tu kan Itu saya cakap dulu Saya pernah cerita dari sini dulu, sini dulu kan eh? Okay, Yang dekat kalamat yang rumah Dia masuk bercerita Pernah cerita dari sini kan Pernah tak cerita? Tak pernah? Tak pernah? Eh, bukan tak cerita dari sini ke? Dia termasuk pencuri rumah tu Semua kedekat dekat termasuk budak umur lima tahun Tuan-tuan budak umur lima tahun lima Tak pernah cerita ya? ni Oh tolong ni, tolong Haa betul kita ya? benar. Ya? Tengok ya ha, Bila kita tidak ajar anak kita ilmu Al-Quran TV akan ajar kita anak kita ilmu Tauhid ya? Bila susah, cari otomik Kita ingat cerita kartun tu tak ada apa-apa tu tuan eh tapi kita kata tu banyak merosakkan akidah anak-anak kita. Kita tak kuasa. Terus sebab Allah kata kami jadikan, okey, dia punya apa? Pancat mereka. Tetapi Allah tak cakap otak mereka. Allah cakap hati mereka. Jadi kita ditipu bahawa minumlah susu A e dan B. Okey, dan cari petunjuk dalam otak tu. Apa cahaya-cahaya, nyolong-nyolong, sel-sel otak tu. Ha, berinteraksi antara satu sama lain. Keluar energi kemikal. Itulah asas intelijen manusia. Jadi kita sibuk jaga otak manusia Yang kita tak jaga apa? Macam mana nak jaga otak? Kena brain exercise Macam mana nak brain exercise? Belajar sains ha, Belajar apa lagi? Matematik Yang kita tak belajar apa? Al-Quran Sebab apa? Sebab kita <tuh> tipu oleh orang barat Sedangkan pusat pemerintahan maklumat Bukan duduk di otak rumah Dia duduk di hati Dan dia, dia terduduk pada ayat surah Al-Nahdi Dan kami jadikan hati Okey, sebelum saya tutup, satu lagi lagi. Apa dalil bahawa otak, hati yang proses maklumat? Tuan-tuan buka pada surah Al-Hajj, surah yang ke-22. Surah yang ke-22, surah Al-Hajj ayat yang ke-44. Ini dalil bahawa yang proses maklumat itu al hati. Okey. Pada ayat tu apalah lam fil ardi fatakun lahum qulubun yaqiluna biha. Okey. Tidakkah kamu lakukan perjalanan di muka bumi, wahai manusia, dan jadilah hati kamu berfikir. Hati kamu melakukan proses pemikiran itu. Proses maklumat itu. So, maknanya yang proses maklumat adalah apa? Hati. Kita dengar orang barat cakap yang proses maklumat itu. Jadi sekarang ini, kalau proses maklumat itu hati, yang patut kita jaga adalah apa? Hati. So, sekarang ini macam mana jaga hati? Satu lagi ayat, last. Buka pada surat ini, surat nak cepat sebenarnya. Eh? Buat masa dah ini lah. Okay. Okay. Satu lagi ayat yang terbuka pada surah Al-Isra, surah yang ke-17. Ini semua dalil yang ada kaitan saya nak jawab apa itu belajar. Eh, pada penggap pagelaran pertama EXO. Kalau nak tak semua dalil nanti besok kita akan mulai lagi mana. Okey, surah Al-Isra ayat yang ke ke 82. Ambil dulu semua dalil-dalil dalil ayat. Ayat 82. Allah kata wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'u rahmatul lil Kami turunkan pada Al-Qur'an itu apa yang merupakan penyembuh ubat bagi hati tersebut. Sebab hati ini penting sebab dia proses maklumat. Sebab dia adalah asas kecerdikan manusia. So sekarang tuan-tuan, kalau kita nak kita jadi orang yang bijaksana, anak kita jadi orang yang bijaksana, kita dapat pemahaman yang betul, eh? yang paling penting jaga hati. Dan nah, macam mana jaga hati? Mesti bersungguh-sungguh belajar Al-Quran. Tapi ini tidak duduk dalam pemikiran masyarakat kita semua. Nampak? Sibuk nak anak pandai kan eh Tapi apa yang dia ajar Kita nak anak kita jadi orang yang cerdik Kita nak ajar orang, -orang. orang yang tak belajar Al-Quran Allah sebut surah, surah Al-Baqarah adalah orang yang buruk Bukan orang yang cerdik Nanti kita akan mulai itu lagi Benda terpulih eh? Jadi kita berhenti pada Dua perkara yang penting Allah baca dan belajar. Eh? Kita dah bagi daripada dari semua itu. Nanti besok kita akan sambung pada kefahaman dan petunjuk. Eh? Bulan depan. Apa yang sebenarnya dimaksudkan kefahaman dan apa yang dimaksudkan petunjuk. Okey. Silakan tunggu. Bila itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.